Produk kraftangan anyaman daun sedang banyak dihasilkan di daerah Kota Belud, Sabah. Ia produk kebanggaan kaum Bajau kerana ia mencerminkan identiti kaum berkenaan. Sedang adalah sejenis daun yang mempunyai duri serupa daun mengkuang dan ia tumbuh liar dalam hutan berhampiran kampung ini. Daun-daun sedang ini perlu direndam dahulu sebelum dibancuh warna asli dan dikeringkan sebelum dianyam. Anyaman serdang ini merupakan tradisi kraftangan suku kaum Bajau. Ini memang berasal daripada Sabah dan menunjukkan komuniti kaum Bajau. Lepas tu kegunaan kraftangan ini selain daripada tutup makanan, dia boleh tutup apa tu buat perhiasan untuk kenduri kahwin, hari raya. Lepas tu dia boleh pelbagaikan kepada jenis-jenis macam kotak-kotak, bakul. Bakul-bakul ni digunakan untuk kenduri kahwin, macam door gift, contohnya bakul telur. Lepas tu kalau untuk hiasan, hiasan dinding ataupun buat bekas hamper. Syarifah Artini Ajmain mewarisi kemahiran menganyam produk serdang daripada ibunya sejak berusia 12 tahun lagi. Hari ini, wanita daripada suku kaum Bajau ini merupakan pengusaha produk anyaman serdang yang disegani di Kampung Pengkalan Abai, Kota Belud. Dari awal nenek mamak saya, lepas tu nenek saya, lepas tu mamak saya, baru saya. Kalau ada anak saya yang mau nanti, itu di generasi kelima. Sementara itu, penglibatan kraftangan Malaysia dalam aktiviti promosi dan jualan di peringkat domestik sedikit sebanyak telah merangsang pertumbuhan penularan produk ini dalam pasaran. Kraftangan membuka peluang kepada usahawan kraft tempatan dalam memberikan kursus pengurusan, promosi dan pemasaran sewajarnya. Kraftangan juga banyak membantu saya dari segi tunjuk ajar, panggil saya ke pameran-pameran ataupun karnival. Bagi saya bantuan daripada segi tenaga pelatih, bengkel, ada juga bantuan dari segi bahan mentah dan lain-lain lagi lah. Pembuatan kraft berasaskan daun sedang telah lama dijalankan di daerah-daerah Kota Belud, Kuala Penyu dan Papar. Bagaimanapun, pada tahun 2004, kraftangan telah mengiktiraf projek kraft berasaskan daun sedang ini sebagai projek SDSI dan kini ia berpusat di daerah Kota Belud, Sabah.